Assalamualaikum, welcome to my channel. Sekarang kita dekat Aiman Bikers Garage. So untuk kali ni restore untuk part 2. Sekarang ni sesi untuk pasang cover set dah sampai. Jadi sebelum korang terus tengok video ni, kepada yang belum subscribe boleh tekan button subscribe. Kalau yang sudah tekan button subscribe, aku ucapkan terima kasih. Jom, let's go. Ignite the flame. Hari ni kita featuring dengan Aiman Freelancer. Sorry Man, ujung-ujung ni baru dapat barang baru nak buat. See you. Kembali kepada warna standard, warna asal motor aku dulu ni silver biru. Akan pasang balik kat motor aku lah. Sebab sebelum ni warna tetri. Yalah, sebelum warna tetri warna ni lah. Lepas tu aku spray jadi warna hitam. So ni untuk bahagian reset. Depan ni tank cover, mudguard. Lepas tu ada sampan. Dia kata sampan tak cover Aiman. Yang ni kira payung lah tapi tak pasang pun. Lepas tu S-Coupe dengan headlamp cover lah. Jadi tanpa buang masa, kita teruskan untuk pasang. Itu juga yang ni inner yang lama akan pakai balik. Sebab inner ni dia tak termasuk cover set. So ni inner tengah-tengah, ni bawah dia set. Tu inner S-Coupe pakai balik. Punya itu je lah, yang lain tak ada apa pun. Signal satu. Boleh lah. Right. Tak.
So guys, kotor tangan ni. Dah siap dah. Thank you kru Aiman Bikers Garage yang bantu menyiapkan sampai malam. Kena belanja makan agaknya ni. Okay. So alhamdulillah dah siap dah. Kita cuma dengan nombor plate. Apa yang dah buat ni, exhaust baru, lepas tu pedal RCB baru, cover set baru, signal baru. Tapi yang cover belah kanan lah, belah kiri je tak cover. Yang lain semua pakai barang lama. Ini cuma restore patut je ada barang lagi yang belum lagi nak restore. Contoh macam radiator, lepas tu nanti ada barang-barang lain lah, barang-barang free gift, macam side mirror, lepas tu ada cover mono. Kata ni itu je lah kot, adalah benda lain. InsyaAllah akan update dekat part 3 lah. So guys, restore part tu sampai di sini saja. Terima kasih sebab menonton. Jangan lupa untuk like, share, komen dan juga subscribe. Itu yang paling penting. Semoga kita jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum.